cringe yo. Bener. Chill man. Oh, napakatok si Fuglete din. May taka. Coming. Stop, Al. Stop. Atina! Thank you for that. Come on, away. Come on, ni flat nya lawa ni we. No shit. Flat nya lawa. Lawa we. We minta balik ke trigo sana. Ambil ga. Bayi hilang artri ah. Aula ambil budo. Sial aku punya tu anjing. Si budo. Siapa wei dapat? Oh, shut the fuck up. Dan afiwa. Bah, ada fee jangan kau bawa-bawa. Kau kan kau ambil boleh. Ba. Ba. Legging boy. Nak pergi. Dia ada Hitchcock. Close range. Oh, jauh kok. Ah. Bentar. Alah, itu dia. Bayang ni. Kau bayangkan. Tani ber tu siapa. Zikir dah sejauh. Sama kan sama. Cuma halal. Gila. Ikut-ikut saja tu. Benar-benar. Oh, sebelah. Tapi mana itu? Not? I'm speaking facts, boy. Apa bayi? Jauh sorang. Pandai. Mati tu dia. Gangkan ya. Ni orang ah. Cash. Tu, bukli ya terbang ah. Bukli ya. Maaf, PF. Di sini. Di mana mu? Jauh mu. Pada ultimo cash. Tu orang ah. Cepat dah. Bang aku ni. Flank. Di mana mu flank gila? Jauh ah. Ipan ni. Eh. Dorong kiri ko. Tu cash atau apa? Dah budak tu tiba ko. Bang kita. One hit. Ini. Pecah. One hit. Baik, kena mentop ya, bayar. Bigali.
Mana? Jauh ya, kami ada juga. Ah, pertama ni. 8 wei bateri kau. Kau mau cash? Ini orang betul mah. Next one, gila jok. Konya. Trick. Bit. One hit two. Repeat. Next one. One more. Nish. Legit Nish. Next one. Nice. Adik ini, team lane. Wow, ramai juga. Wih, ada orang mana sweep? Wali je orang ni. Ni sini. Banyak ni boleh. Tu, seratus lebih lah. Wih, sikit tu. Tadi aku drop tu big pot atau big shield lah. Apa namanya? Bateri. Ada ni rumah. Dua buting ku drop. Mau flank ku weh. Mana kamu? Malas ku melawan. Dari weh. Ada gilang depan lah. Penyaram baru. Orang sini lah. Oh, tadi tu dorang play sana. Kita ke depan diri dia. Mau lawan tak? Kita. Arah aku dah. Ni sebelah rumah kau. Trek. Baca. Boh ya, turun dia rumah. Boleh. Dead. Mati. Ini. Satu sini. Mana? Tengok apa? Ni kan? Purple sama gold. Serang hati ni kita. Dua orang pulang budak. Purple je. Almost crack. Go. Masuk di kanan. Sampai healing kot. Mampu cuy. Sebab healing kot. Ring. Adeh tu. Wih tu, drone kena aktor tu. Kenapa dia ke sana tu? Ni. Rek, ni yang sini dah. Mati tu. Knock. Oh, wobei. Ano eh? Hindi min kuy! Oh,
Stop, c'est là, c'est là, à deux langues. Emo, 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 emo. Ah, c'est emo, c'est emo, quoi. Kau. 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 Oh, itu ini kok anjing. Oh, fuck. Bukit. Ya, jauh jauh boleh. Kon main gini ni. Bye buat sik punya sakit deh. Ada orang tu eh. Pasal FC saya. Wei, orang wei. Nak step nyamper. Mutia. Krak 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 krak. Pali tajam juga. Bakar. Menero. Bakar si geng. Crack si bae. Crack lagi si bae. Tim lain. Merah. Ada orang yang bawah. Ada. Ada dia. Coming. Ini. Eh, budak. Wei, bobok. Pilot budak. Mati tu. Bukan kebutai. Wei. Siapa? Pantunya. Siapa benar? Kau dah sakit. Dah skip. Mari kau anjing. Mon. Mana apa leh? Boyo. Aku sok shield bait. Merah tu aku punya. Cuba. Oh boy. 1v1 ke? Entah. Ah. Au. Oh.
sekarang, sabar. Gimana ya? Lihat nih, Wale. Let's go, man! Let's go! Let's go! Let's go! Easy shoot! Coba lihat dah. Siapa kill dia? Lepas lah. Baaah!